Dalam segmen Pala Bola Misteri pada kali ini, kita nak sembang tentang 10 momen terbaik dalam sejarah UCL. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So, dalam video kali ini, dalam segmen Pala Bola Misteri, kita nak sembang tentang 10 momen terbaik dalam sejarah UCL. Ni pilihan Pala Bola Studio lah. Kalau ada Pala Bola Studio punya pihak terlepas, apa boleh komen dekat bawah. Sebenarnya dah ramai juga lah request kan. Tengok setiap kali video Pala Bola Studio je mesti akan ada komen. So, kali ni kita tunaikan permintaan tu, iaitu 10 momen terbaik dalam sejarah UCL. Tapi 10 momen ni aku tak senaraikan ikut ranking lah. Aku just listkan je lah 10 momen ni. Sebab saya kalau aku letak ranking mesti akan ada debate macam-macam lah. Kita masuk nombor 10 dulu. Nombor 10 adalah Messi hantar Boateng ke alam sebalik mata. Kita balik ke UCL pada tahun 2015 dulu. Waktu tu adalah masa prime MSN, Messi, Suarez dengan Neymar. Dan dalam satu game semi-final Champions League antara pasukan Barca dengan pasukan Bayern, sebelum masuk game, goalkeeper Bayern tentu Manuel Neuer, dia ada cakap, dia kata dia respect Messi dengan semua kerja yang dia buat. Tapi dia kata dalam game semi-final ni, dia akan tunjukkan dekat Messi siapa bos yang sebenar. Tapi dalam game tu, pasukan Barca betul-betul toy pasukan Bayern lah. Tapi itulah yang duk cakap Neuer, hak duk kena makan Boateng. Kesian jugalah dekat dia. Ada satu momen lah, Messi dapat bola, waktu tu dia one on one dengan Jerome Boateng tau. Dan dia berjaya makan Jerome Boateng. Dia berjaya makan tu tak ada masalah. Tapi yang jadi masalah dia adalah reaction Boateng tentu. Boateng sampai berpusing mat kena dengan Messi. Bukan setakat Boateng kena, lepas tu Neuer pula kena cik dengan Messi. Dan dalam game ni Messi tunjukkanlah siapa bos yang sebenar. Dan aku ingat lagi lah waktu ni Jerome Boateng kena troll kau-kau mat dekat media sosial. Mana tak kena troll kau-kau, kena troll jatuh lah swimming pool lah, kena troll macam-macam lah. Boleh kata memang kesian jugalah kan. Tapi itulah kan, macam Marino cakap, kalau boleh janganlah letakkan situasi hang berhadapan dengan Messi one on one. Kalau tak macam ni lah jadi dia. So tu nombor 10. Kita masuk nombor 9 pula. Nombor 9 adalah Liverpool paksa Champions League ubah peraturan depa. Kita balik ke musim 24-25, waktu pasukan Liverpool berjaya jadi juara untuk Champions League tentu. Waktu tu kan mereka buat miracle di Istanbul. Tapi kalau hampa nak tahu, waktu tu sebelum tu juara bertahan mereka ni tak confirm layak UCL tahun depan tau. Contohlah kalau hang ni juara daripada Liga Portugal, contoh macam hang ni daripada pasukan Porto kan, hang ni jadi juara Champions League, tapi dalam musim yang sama tiba-tiba hang finish dekat tempat keempat. So macam hang ni tak dapat layak ke Champions League. So, hang tak dapat masuk Champions League lah. Tapi benda ni tak pernah berlaku tau sebelum tu. Sebab semua kebanyakan yang juara Champions League, mereka ni akan layak ke Champions League musim depan. Sebab place mereka dalam Liga tu elok lah. Mereka tak ada lah dapat apa-apa special. Tapi musim 24-25, waktu tu Liverpool jadi juara. Tapi masalah dia, Liverpool dalam Liga tu just finish dekat nombor 5 je. Dan tentu 4 tempat je daripada England untuk tempat ke Champions League. Dan waktu tu tempat keempat adalah pasukan Everton. So, waktu ni UEFA mereka minta FA tentukan tau, mereka nak bagi Everton ke ataupun Liverpool masuk Champions League. Kalau lah FA bagi Liverpool pergi Champions League musim depan, mestilah Everton mengamuk. Sebab ialah mereka dah lah finish atas daripada Liverpool, tapi tiba-tiba Liverpool dapat pergi Champions League musim depan pula. So FA buat keputusan, FA England buat keputusan, mereka nak hantar juga Everton tempat keempat untuk ke Champions League. Dan tadi Liverpool tak dapat tempat lah untuk musim depan. Tapi disebabkan tu kali pertama terjadi, Champions League nak juga Liverpool lah sebagai juara bertahan untuk masuk ke competition musim depan. So mereka tetapkan peraturan baru, iaitu juara bertahan akan layak secara automatik untuk musim depan. Kita masuk ke nombor 8 pula. Nombor 8 adalah gol solo Messi waktu lawan dengan pasukan Real Madrid. Hoi, gol ni mak hang cuba tengok lah mak. Time ni Real Madrid bukan defend depa cikai-cikai tau. Depa ada defend macam Sergio Ramos, Pepe time ni, Khedira dekat midfield. Boleh kata solid lah player-player Real Madrid time ni. Tapi hang cuba tengok gol yang Messi buat. Dia dribble daripada tengah padang sampai ke goalkeeper. Marcelo pun semua tak boleh makan dia, Casillas pun kena makan. Dan bukan setakat gol Messi tu cantik, assist yang Sergio Busquets buat, mungkin tu adalah assist yang paling mudah dia buat dalam kira dia. Messi passing dekat dia tahan bola, lepas tu Messi ambil bola tu balik, Messi score. Dan dalam game tu memang betul-betul lah nampak memang Messi torture defend Real Madrid betul-betul lah. Dan aku rasa tu adalah antara the best moment lah dalam UCL. Kita masuk ke nombor 7 pula. Nombor 7 adalah corner tackle quickly Origi. One of the best moment, one of the best comeback dalam Champions League. Waktu ni comeback menarik pasukan Liverpool dekat Anfield, dia lawan dengan pasukan Barca.
First game mereka kena kitai 3-0, tapi dekat Anfield mereka boleh balas sampai 4 biji. Tapi yang menarik je, gol kemenangan pasukan Liverpool adalah gol yang sangat-sangat unik, yang mana time tu Liverpool mereka dapat corner dan time tu Arnold lah yang ambil corner, dan time tu juga defend Barca mereka agak ralik sikit dalam corner time tu. So waktu ni kesempatan diambil oleh Trent Alexander-Arnold. So dia terus ambil corner cepat-cepat, dapat dekat Divock Origi untuk skor, dan time tu defend pasukan Barcelona semua terpinga-pinga, dan tu menjadi momen pasukan Liverpool berjaya kalahkan pasukan Barca dengan gol keempat tu. Dan ada satu fun fact tau, sebelum masuk game Suarez ada cakap, dia kata kalau dia skor dengan Liverpool ke Anfield dia tak akan celebrate. Memang tak celebrate mak sebab tak skor. Dan gol corner taken quickly daripada Origi ni lah yang membuatkan pasukan Liverpool berjaya ke final dan kalahkan pasukan Spurs dekat final. Nombor 6 kita ada bicycle kick daripada Cristiano Ronaldo lawan dengan pasukan Juventus. What a goal daripada Cristiano Ronaldo dalam satu game pasukan Real Madrid lawan dengan pasukan Juventus. Game tu Real Madrid menang, tapi orang tak kisah pun sebab Real Madrid memang selalu menang. Tapi dalam game tu terjadi satu momen yang sangat-sangat historik yang kalau kita ingat sampai ke hari ni pun boleh meremang bulu roma, iaitu gol lipat yang cukup cantik daripada Cristiano Ronaldo. Sebelum tu satu save yang cukup cantik daripada Buffon, tapi dia berjaya tolak bola keluar dapat dekat Dani Carvajal. Dani Carvajal drag bola sikit, lepas tu dia buat crossing, dan tadi crossing Dani Carvajal agak ke belakang sikit daripada Cristiano Ronaldo. So tadi CR tak fikir panjang, dia terus lompat dan terus buat bicycle kick untuk skor gol tu. Dan yang paling menarik bila CR skor gol tu, bukan setakat fan Real Madrid je bersorak, fan Juventus pun bersorak juga. Siap tepuk tangan lagi disebabkan performa yang cukup hebat daripada Cristiano Ronaldo dalam game tu. Dan disebabkan respect yang fan Juventus bagi dekat CR time tu, CR pun tertariklah untuk join pasukan Juventus lepas tu. Kita masuk ke nombor 5. Nombor 5 adalah game pasukan Bayern trash Barcelona sampai 8-2. Game ni waktu pandemik tau, zaman Hansi Flick. Aku tak tahulah kalau game ni kalau ada 2 leg macam mana. Kalau main satu game pun dah kena 8-2. Nasib baiklah time ni zaman Covid. Kalau lah zaman besok kena 8-2 dengan ada fan lagi, malu mat. Sebelum masuk dalam game ni Vidal, bekas pemain pasukan Bayern yang waktu tu main dekat pasukan Barca, dia ada cakap. Dia cakap Bayern akan jumpa dengan pasukan terbaik dekat dunia. Dan Bayern bukan akan berhadapan dengan pasukan biasa-biasa. Bukan berhadapan dengan pasukan biasa-biasa macam dalam Bundesliga tu. Tapi sekali masuk game, no mat. Bukan kalah saja, malu. 8-2. Bayern mulakan game dengan dapat gol awal daripada Thomas Muller tapi berjaya disamakan kedudukan gol sendiri daripada David Alaba. Dengan satu mistake dekat tengah, Alphonso Davies dapat bola, passing dekat Perisic skor jadi 2-1. Dan Gnabry skor gol ketiga, Muller skor gol keempat untuk buatkan pasukan Bayern leading 4-1. Kalau tengok balik performa pasukan Barca tadi memang teruk, tapi tadi ada satu lubuk yang betul-betul bongok, iaitu Clément Lenglet. Memang teruk gila performa dia dalam game ni, PK pun tak boleh nak cover. Sekenal Barca cuba comeback dengan gol cantik daripada Luis Suarez, so jadi 4-2, tapi lain kali pasukan Bayern dia pembalas balik dengan lagi 4 gol. Yang menarik daripada 4 gol tu second half tu dijaringkan oleh Philippe Coutinho, iaitu pemain yang masih ada kontrak dengan depa yang tengah loan dekat pasukan Bayern time tu. Dia bukan setakat skor 2 gol, dia buat 1 assist. Ada juga yang kata waktu half time team talk, Coutinho ni tak ada dekat dressing room sebab Hansi Flick kata dah lah jangan skor banyak-banyak lah dengan Barca. Tak tahu lah betul ke nak contoh tu kan. Tapi sekali Coutinho skor 2 biji, memang finish pasukan Barca tentu. Sebab tentu aku tengok 6-2 tu dah teruk dah untuk Barca kan. Sekali Coutinho tambah lagi 2 biji, 8-2 mat. Tapi salah satu gol yang bagi aku sangat menarik adalah gol kelima pasukan Bayern yang mana tentu Alphonso Davies dia dribble dia hantar Nelson Semedo pergi pasukan Wolves terus. Dan game ni aku rasa memang bagi import yang cukup besar dekat pasukan Barca. Sebab habis game tu banyak pemain-pemain lepas tu kira mereka run up dekat pasukan Barca. Contohnya Clément Lenglet yang dipinjamkan ke banyak pasukan, tapi semua pasukan yang dia semua dia jadi lubuk. Kat Aston Villa pun sama je. Nelson Semedo sebelum tu dekat pasukan Barca, hampa kena ingat dia adalah one of the best talent tau. Tapi lepas game tu kira dia terus run up dekat pasukan Barca. Selain tu ada juga Arturo Vidal yang kira dia run up dalam game tu. Dan dalam game ni aku boleh kata one of the best performance daripada Alphonso Davies.
Dan game ni Messi memang koyak teruk lah mat, koyak rabak lah mat. 8-2, siapa tak koyak? Kita masuk ke nombor 4 pula. Nombor 4 adalah Terry Sleep. Kalau dekat EPL kita ada Gerrard Sleep yang membuatkan depa ni terlepas trofi EPL. Dekat UCL kita ada Terry Sleep yang membuatkan depa terlepas trofi Champions League. Benda ni berlaku pada tahun 2008 yang lepas, yang mana tentu final antara pasukan Manchester United dan juga pasukan Chelsea. Kalau hangpa nak tengok antara the best game untuk pasukan EPL dalam Champions League, hangpa boleh tengok game tu. Manchester United tengah prime tentu, Chelsea pun tengah prime. MU tentu dengan ada CR, dengan ada Rooney, dengan ada Tevez. Chelsea tentu dengan ada Frank Lampard, John Terry, Didier Drogba, dan goalkeeper dua-dua pasukan tengah solid betul-betul, Peter Cech dengan Van der Sar. Game tu memang solid gila. Dan game tu Manchester United leading dulu dengan satu gol tandukan cantik daripada Cristiano Ronaldo sebelum Frank Lampard menjasamakan kedudukan dalam game tu. Dan perlawanan tak dapat ditentukan dalam masa sebenar dan direct ke penentu sepakan penalti. Bila masuk dekat penalti inilah berlaku drama. Mula-mula penalti jalan dengan lancar, dua-dua tim boleh skor. Tapi mula jadi drama bila Cristiano Ronaldo pemain terbaik pasukan Manchester United tentu gagal skor penalti. Dan lepas tu Chelsea boleh skor pula, dan memang tentu fan-fan Manchester United pun merasakan yang Chelsea mungkin akan menang Champions League. Segalanya nampak mudah untuk pasukan Chelsea just score just another penalty sampailah penalti tu habis. Tapi bila main dekat defender kerah pasukan Chelsea, John Terry, dia dapat penalti. Bila dia step up untuk ambil penalti, mungkin keadaan padang tu basah ataupun teknik dia yang tak betul, tiba-tiba dia terbuat kesilapan. Dia terjatuh waktu dia ambil sepakan penalti itu, membuatkan sepakan penalti itu tak masuk ke dalam gol. Dan waktu tu game on balik untuk pasukan Manchester United. Dan nak tambah buruk lagi, bukan setakat John Terry just sleep, lepas tu Nicolas Anelka punya penalti pun kena save dengan Van der Sar. Dan lain kali bagilah trofi Champions League kepada pasukan Manchester United time tu. Kita masuk nombor 3 pula. Nombor 3 adalah moment It's a Disgrace daripada Drogba. Kalau kita sembang momen tadi tu momen yang indah lah, tapi ni momen yang buruk lah untuk fan-fan Chelsea. Kita balik ke 2009 lah. Waktu tu pasukan Chelsea depa ni adalah bekas finalis. Depa ni adalah final UCL pada musim lepas, dan kali ni depa nak menuju ke final lagi. Kali ni halangan depa dekat semi final adalah pasukan Barcelona. First game dekat Camp Nou depa berjaya ikat pasukan Barca 0-0. Dan dekat home depa ni nampak ada advantage sikit, mungkin depa boleh menang. Tapi pada tahun 2009 game sekelik dekat Stamford Bridge terjadilah satu perlawanan sangat-sangat kontroversi, yang mana time ni pengadil dalam game tu nama dia adalah Tom Henning. Dan kemungkinan besar final Champions League musim tu akan terjadi ulangan final musim lepas, sebab Manchester United pun berjaya ke final selepas kalahkan pasukan Arsenal. So Chelsea tunggu nak kalahkan Barca je dekat home, lepas tu dia boleh pergi final jumpa MU balik. Tapi tiba-tiba tak semena-mena dalam game ni Tom Henning dia buat satu keputusan sangat-sangat teruk lah. Banyak keputusan-keputusan yang dia buat memang patut dipertanyakan, dan aku rasa mungkin tu adalah worst performance daripada referee ever dalam sejarah bola sepak. Banyak kali tahu situasi foul dalam kotak penalti yang jelas boleh dapat penalti, tapi Tom Henning ni tak bagi penalti. Bukan setakat foul dalam kotak penalti, bola kena tangan Gerrard Piqué, referee tak pandang juga, tak bagi penalti juga, buatkan play macam Michael Ballack, Josh Bosingwa. Didier Drogba memang mengamuk gila dalam game ni. Siapa tak mengamuk mat? Memanglah kalau menang penalti orang kata harap penalti, tapi penalti pun part of the game juga. Aku bila ingat balik game ni kan, aku jadi panas hati dengan referee tu. Bukanlah dengki dengan Barca nak menang dalam game tu, tapi kalau mereka menang dengan cara bersih tak apa. Ni menang dengan cara kotor. Tapi Chelsea berjaya leading tau dengan jaringan Michael Essien awal-awal perlawanan. Tapi Chelsea jadi koyak lah kan, sebab mereka nak cari gol untuk bagi kill the game terus. Tapi referee keep buat mistake yang sama dalam game tu. Tapi nak tambah buruk lagi, pasukan Barcelona dapat pula gol last minute, jaringan daripada Iniesta. Dan tadi gol tepat lawan masih lagi ada. So tadi pasukan Barca berjaya layak ke final dengan peraturan gol tepat lawan. Dan nak bagi pedih lagi fan Chelsea, Barca menang Champions League pula tentu. Bila habis game Tom Henning sampai kena escort dengan polis tau. Sebab yalah kan, fan Chelsea mesti panas dengan dia. Fan Chelsea memang tunggu ada sampai bagi ancaman bunuh dekat dia. Dan hampir 10 tahun lepas tu pada tahun 2018 dia telah mengeluarkan satu kenyataan. Dia kata dalam perlawanan tu dia telah buat beberapa kesilapan yang dia sendiri mengaku dia tersilap. Tapi itulah kan, bila dia mengaku dia silap, apa benda boleh buat? Benda dah jadi dah pun. Dan ada juga satu konspirasi tau yang mengatakan UEFA tak mau Chelsea ke final sebab apa? Sebab mereka tak mau final ulangan season lepas berlaku. Mereka takut penonton bosan. Bagi aku kalau final ulangan mestilah best, sebab kita nak tengok tim tu pertahankan trofi, dan juga tim yang kalah musim lepas tu mereka nak balas dendam balik. Aku tak tahu lah apa yang UEFA fikir kan. Lain kali bagi dekat Barca pergi final, bukan setakat boleh pergi final, boleh menang pula dalam game tu. Hak tu aku tak tahu lah nak kata. Aku bukanlah pembenci pasukan Barcelona, tapi dalam game tu kalau hang fan Barcelona pun janganlah pertahankan game tu. Sebab memang nampak lah referee memang betul-betul berat sebelah. Dan Drogba pun mengatakan lepas tu, dia cakap depan kamera, dia kata it's a disgrace. Memang teruk game tu.
Nombor 2 adalah Chelsea 2012. Setelah mengalami beberapa kesedihan waktu mereka kalah dengan pasukan Manchester United, kena tik pula dengan referee waktu UCL musim depan, pada tahun 2012 pasukan Chelsea akhirnya berjaya juga menjuarai Champions League pertama mereka dalam sejarah. Kalau apa tengok Chelsea daripada dua UCL. Tapi dua-dua kali mereka juara UCL ni, dua-dua kali mereka juara waktu tengah orang tak jangka. Satu waktu Thomas Tuchel jadi coach, waktu tu pasukan Chelsea pun tengah diambang tak elok juga, tapi Tuchel main selamatkan Chelsea tentu. Satu lagi time Roberto Di Matteo dekat pasukan Chelsea. Hak tu lagi lah bercempera tentu Chelsea. Tapi kalau kita nak compare skuad Chelsea waktu dia pemenang 2012 dengan menang under Thomas Tuchel, aku rasa skuad 2012 ni patut diberikan penghormatan lagi, disebabkan skuad depa tu kalau hang tengok tak padu sangat tau. Tapi macam mana boleh menang UCL? Waktu ni coach pasukan Barca, kalau aku tak silap lah, waktu ni adalah Andre Villas-Boas kot. Dipecat oleh pasukan Chelsea, dan time ni Chelsea memang tengah abang buruk lah. Dalam UCL round 16 pun mereka kena kita dengan Napoli 3-1. So tadi ni kalau hampa nak tahu, Drogba adalah orang pertama yang kumpulkan semua pemain Chelsea dan juga manager mereka. Mereka kumpul sama-sama, mereka cakap, okey tak apa, bila jadi macam ni, kita fokus UCL, kita buang ego kita bersatu hati, kita cuba untuk buat terbaik dalam kompetisi Champions League. So waktu ni semua pemain pasukan Chelsea mereka buang ego mereka, sebab tentu biasalah kan bila coach kena pecat. So keadaan bercempera, masing-masing ada ego masing-masing. Tapi tadi semua pemain Chelsea bersatu hati untuk terus fokus dalam Champions League. Dan mereka berjaya comeback dengan pasukan Napoli second leg. Bukan setakat comeback dengan pasukan Napoli ya. Mereka juga berjaya kalahkan pasukan Barcelona. Waktu tu boleh kata pasukan Barca yang betul-betul prime tau. Dan dalam game tu kalau hang tengok Chelsea kena attack bertubi-tubi dengan pasukan Barca. Hambalah tentu Barca ada Messi prime, ada Iniesta, ada Xavi, ada Fabregas, Sergio Busquets, semua tengah muda lagi. Memang teruk mak Chelsea kena torture dalam game tu. Tapi first game Chelsea berjaya kalahkan pasukan Barca 1-0. Second game waktu kedudukan 2-1 dengan satu clearance last minute, dapat bola dekat Fernando Torres berjaya makan Victor Valdez dan jadi hero untuk pasukan Chelsea dalam game tu. Bukan setakat dramatik dekat semi-final je, bawa dekat final pasukan Chelsea berjaya kalahkan pasukan Bayern juga tentu dengan cara dramatik juga. Bayern boleh lead 1-0, tiba-tiba last minute dengan tandukan padu daripada Drogba. Ada satu cerita juga tu sebenarnya, waktu ni Drogba dah hilang harapan dah tau. Sebab tadi kalau aku tak silap, Drogba baru je kalah dekat final untuk pasukan Ivory Coast. So waktu ni pemain dah bagi kepercayaan dekat Drogba adalah Juan Mata. Juan Mata yang cakap dekat Drogba, tak apa, kita keep believe. Dan lala kali Drogba lah jadi hero untuk pasukan Chelsea, skor gol penyamaan dan juga skor gol penalti kemenangan untuk pasukan Chelsea. Tapi dalam game ni hero yang tak didendang iaitu Peter Cech yang memang selamatkan Chelsea banyak kali. Tak kira lawan dengan pasukan Bayern, lawan dengan pasukan Barca pun dia banyak selamatkan Chelsea. Bagi aku perjalanan Chelsea pada tahun 2012 ni memang sangat-sangat indah lah. Dan kita kena letak one of the best moment, sebab kita tak jangka Chelsea dengan skuad macam tu, dengan manager interim yang kita mana-mana kita tak kenal, Roberto Di Matteo, tiba-tiba boleh menang Champions League. Kita masuk ke nombor 1. Nombor 1 adalah Porto 2004. Kalau tadi kita kata pasal Chelsea menang Champions League, ni nombor 1. Siapa sangka pasukan sekecil macam Porto tiba-tiba boleh jadi juara UCL musim tu. Benda ni berlaku pada Champions League pada tahun 2004. Dan waktu ni pasukan Porto dibimbing oleh coach muda mereka yang tak dikenali dunia tentu, iaitu Jose Mourinho. Segalanya nampak biasa je untuk pasukan Porto, sampailah mereka singkirkan antara kandidat untuk juara Champions League musim tu, iaitu pasukan Manchester United dekat round 16. Barulah waktu tu dunia buka mata dekat performa pasukan Porto. Dan mereka berjaya singkirkan pasukan Lyon dekat quarter final. Dekat semi final berjaya kalahkan pasukan Deportivo La Coruna. Time ni Deportivo La Coruna bukan pasukan cikai-cikai. Lah ni kalau kita sebut memang tak kenal lah, tapi dulu mereka antara tim terbaik dekat Spanyol. Dan dekat final Porto jumpa dengan pasukan Monaco, yang satu lagi pasukan underdog dalam Champions League. Dan tentu Porto berjaya kalahkan pasukan Monaco. Dan tadi kalau hampa tengok pasukan Porto dibarisi oleh beberapa pemain muda yang akan jadi future star pada masa akan datang. Contoh macam Ricardo Carvalho tadi, Josh Bosinwa dan juga Deco. Dan mereka ada juga future striker untuk pasukan Portugal, iaitu Hugo Almeida. So tadi tim muda ni lah yang dibimbing oleh Jose Mourinho yang muda juga tentu untuk menang Champions League pada musim tu. Dan selepas kejayaan Champions League untuk Mourinho tentu, dia telah mengubah pandangan dunia dekat Jose Mourinho tu sendiri, dan selepas itulah dia digelar manager world class dan pergi ke Chelsea. Fakta bonus adalah gol cantik daripada Zinedine Zidane. Aku tak boleh lupakanlah momen ni juga, sebab hang boleh tengok waktu final Champions League antara pasukan Leverkusen dengan pasukan Real Madrid. Waktu ni gol kemenangan pasukan Real Madrid dijaringkan oleh legend depa, iaitu Zinedine Zidane. Bukan setakat dia skor, gol yang dia skor tu adalah gol yang sempurna. Teknik, timing, crossing, boleh kata gol Zinedine Zidane tu memang betul-betul cantik lah.
hang kena tengok balik ulangan, dan gol tu memang betul-betul indah lah untuk kita saksikan. So itulah antara 10 momen terbaik dalam Champions League. Aku tak mau letak perlawanan-perlawanan tau, contoh macam comeback Liverpool ke, comeback MU ke, ataupun comeback Spurs dengan Ajax ke. Sebab game-game comeback terbaik tu aku dah pernah buat dah. Kalau hampa nak tengok, hampa boleh tekan link dekat description kat bawah. So itulah video kali ni. Hampa rasa ada lagi tak momen yang macam best tapi aku terlepas? Hampa boleh komen kat bawah, mana tahu kita boleh dapat tu. So itulah video kali ni. InsyaAllah doakan kejayaan Malaysia dalam perlawanan pada awal pagi esok. Kita harapkan Malaysia dapat buat kemenangan dan 3 mata penting. Dan siapa-siapa yang masuk video ni selepas game Malaysia dengan Oman, hampa boleh komen result dekat bawah, ok? So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan